Terima kasih. Nah, sebelum saya potong semua kulit kuning ini, sebenarnya saya ini malah tak berhenti. Tak berhenti saya. Pulang 4 minggu saya. Tapi kalau nak main, saya jemput isteri saya, Mak Wan. Kami lagi beliau jatuh menari mati. Kembali kepada Pak Wan dan juga Pak Wan dah antara lahirnya pada hari ini.